Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Bagaimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan memulakan pengajian dalam menjawab kemusyrikan agama. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya Allah membukakan bagi kita pintu-pintu kefahaman dalam agama dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan masuk ini kepada soalan yang pertama yang ditanya pada hari ini. Soalan ini menanyakan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini cerita kemusykilan saya. Beberapa tahun yang lepas saya ada pergi melancong dengan isteri. Bila di negeri orang, saya tidak boleh membawa rokok dalam flight masa on the way. Jadi saya pun beli dekat negeri itu. Lepas tu dengan isteri, dia marah kepada saya. Dia marah kepada saya ucap kalau hisap rokok lagi jatuh talak. Saya pun malas nak pening dengan kat public dan terpaksa ucap je demi senyapkan isteri. Balik Malaysia hisap balik. Apa hukumnya, macam mana? Adakah tidak sah sebab dipaksa, atau sebaliknya? Jika Ustaz berkesempatan untuk jawab, saya minta tolong sembunyikan identiti. Ini soalan yang menanyakan tentang lafaz talak, ya. Yang ni seorang suami, yang ni dia mengatakan kepada isterinya kalau hisap rokok lagi jatuh talak. Jadi ini yang kita nak kena fokus, ya, lafaznya. Yang ni dia mengatakan kalau hisap rokok lagi, yakni kalau isteri ni hisap rokok lagi, jatuh talak. Ini kita panggil ta'liq, yakni dia menggantungkan talak. Jadi sekarang yakni talak ini digantungkan kepada hisap rokok. Adakah jatuhnya talak kalau sekiranya isterinya hisap rokok? Sebab dia mengatakan selepas itu balik Malaysia dia hisap lagi. Apa yang saya faham di sini adalah suami mengatakan sedemikian dan isteri melakukan perbuatannya. Maka kalau suami mengatakan kalau hisap lagi, kalau hisap rokok lagi jatuh talak, isteri yang ni hisap rokok jatuh talak. Talaknya jatuh. Jadi itu sebab hari ini saya meletakkan soalan ini yang pertama sekali untuk saya menjawabnya, sebab di sini ada masalah. Yakni telah jatuh talak. Telah jatuh talak. Jadi orang yang menanyakan soalan ini perlu yakni melihat ini kepada perkara ini. Kalau sekiranya perkara ini baru yang ini dilakukan, maka boleh dirujuk ini kembali. Tetapi kalau sekiranya ini sudah lama, maka memerlukan ini kepada akad ini sekali lagi. This question ini is asking ini husband says to the wife, if you smoke again, you are divorced, and the wife smokes again, the divorce ini occurs. So this is a conditional ini talak. So when the talak ini occurs, the divorce means the divorce ini occurs. So these are some of the things that we have to be careful when we are saying things that are related to divorce or talaq. Wallahu a'lam bis-shawab. Kita pergi pada soalan yang seterusnya. Menanyakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya merupakan seorang graduan doktor gigi dari sebuah universiti awam. Kami tidak dibenarkan untuk bekerja sebagai doktor gigi secara lokal atau part-time sebelum mendapat annual practicing certificate dan sijil Malaysian Dental Council. Tetapi kalau diikutkan, saya sudah lulus semua peperiksaan dan layak bergelar doktor, cuma menunggu urusan formal. Soalan saya, apakah hukum gaji kalau saya bekerja part-time ini? Terima kasih Ustaz. Berkenaan dengan gaji, dia adalah gaji yang halal selagi mana kita melaksanakan tanggungjawabnya dan pekerjaannya dengan betul. Yakni bila kita bekerja dengan majikan, selagi mana kita melakukan perkara tersebut ini dengan betul, gaji tersebut adalah gaji ini yang halal. Tetapi dalam keadaan seperti ini, dalam masa yang sama kita mengatakan tidak sepatutnya seseorang itu melakukan sedemikian. Apa yang penting adalah kita ikut ini kepada undang-undang. Kita perlu yang ikut ini kepada undang-undang yang diletakkan ini oleh
institusi dan juga negara supaya kita tidak terjebak ini di dalam masalah yang masalah yang bersangkut paut ini dengan yang undang-undang. Tetapi kalau soalan ini menanyakan ini tentang masalah gaji, maka gaji itu adalah gaji yang halal selagi mana seperti mana kita mengatakan kita melaksanakan tanggungjawab yang kita dibayar gaji yang ini kerananya. Jadi saya harap kita faham ya. Jadi kita membezakan di antara gaji yang ini tersebut dengan pelaksanaan dan perkara yang ini seperti ini. Naam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Is it wrong to recite 3 surah Al-Fatihah and other 2 surahs in the first raka'ah? A friend of mine and he recites them back when he was in secondary school because he is afraid that the second surah may be wrong, unsure. Does subconsciously reading any a third in surah becoming any a habit? A sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is that when we recite any surah in prayer, we recite one surah. That is the sunnah. But if a person any recite any more than one surah, it doesn't any break any the prayer. But this is not encouraged in Islam, because it is against the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So it is better for us to recite one surah instead of 2 or instead of 3. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya diberi amanah untuk agihkan beras kepada fakir miskin. Selepas diagihkan pada semua yang dikenali ada baki, bolehkah baki beras itu diberi kepada orang lain yang bukan fakir miskin? Kerana kalau disimpan lama beras itu akan rosak. Soalan ini menanyakan dia diamanahkan untuk mengagihkan beras kepada fakir miskin. Jadi di sini wajib kita melaksanakan tanggungjawab tersebut. Wajib ini kita agihkan beras tersebut kepada fakir miskin. Tidak dibolehkan kita memberikan kepada selain daripada fakir miskin. Ini adalah amanah. Kalau kita memberikan kepada selain daripada fakir miskin, haram ini hukumnya. Tamam? Sebab ini kita telah mencabuli amanah. Jadi kalau sekiranya ada baki dan kita takut kalau kita tak berikan, kita tak dapat jumpa fakir miskin sebagai misal, dan kita takut beras itu ini rosak, apa yang kita boleh melakukan adalah kita boleh kontak orang yang amanahkan kepada kita dan menanyakan kepadanya, adakah dibolehkan beras itu diberikan kepada selain daripada fakir miskin, sebab kita tidak mendapati fakir dan miskin. Kalau sekiranya orang tersebut mengatakan tak apalah, berilah kepada sesiapa yang awak nak berikan, daripada benda ini rosak, tak apalah, berikan sahaja, maka tidak ada masalah. Kita boleh berikan ini kepada fakir miskin ataupun ini kita berikan kepada orang yang kaya dan sebagainya. Tetapi kalau sekiranya beras ini adalah beras ini fidyah, sama sekali kita tidak boleh memberikan ini kepada fakir miskin, maka kita nak kena menanyakan kepada orang yang mengamanahkan perkara tersebut ini kepada kita. Dan kebiasaannya fakir miskin ini sentiasa wujud berkenaan dengan beras dan sebagainya, kita boleh berikan ini kepada institusi-institusi yang membantu orang miskin. Misalnya kalau kita ada beras, kita tak tahu mana nak berikan, ada di luar sana institusi-institusi yang mana mereka mengagihkan ini kepada fakir miskin. Jadi kita hanya perlu untuk kita menghubungi sebagai misal masjid, sebagai misal masjid-masjid juga menyimpan beras. Mereka kenal fakir miskin, mereka boleh kontak fakir miskin, datang ke masjid untuk mengambil beras tersebut. Maka ada jalan keluar daripada masalah ini. Soalan seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz, what is the ruling on the imam prolonging the sujud in congregational prayers? Now, question is asking what is the ruling imam prolonging sujud in jama'ah prayers. The answer is makruh. It is makruh to prolong any prayers, to prolong the sujud in congregational prayers. It can be haram if it brings about any harm to the jama'ah. It brings any harm to the jama'ah, and it can be haram. So that is why when we become the imam, we cannot prolong our sujud any more than the 3 tasbih. Subhanallah bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdi, subhana rabbil a'la bihamdihi. Then we have to go up. We cannot prolong any more than that. Prolonging any more than that is makruh. It can be haram if it is too long.
But if a person is praying alone, then there is no issue, and he can prolong as long as he wants. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya mau bertanya, bolehkah jika kita telah tersilap langkah dengan membuat sesuatu perkara berdosa besar, contohnya rasuah, kita ingin membersihkan perbuatan tersebut dengan bersedekah, atau kita perlu solat taubat semata-mata? Apa yang penting adalah soalan ini menanyakan satu orang telah melakukan dosa besar seperti rasuah dan dia ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa yang dia harus lakukan? Apa yang penting adalah kita taubat nasuha. Taubat nasuha. Taubat nasuha ada 3 perkara. Pertama sekali kita berazam, pertama sekali kita menyesal atas apa yang kita melakukan. Perkara yang kedua, kita berazam untuk kita tidak kembali daripada dosa. Perkara yang ketiga, kita berhenti daripada melakukan dosa tersebut. 3 perkara ini ada, ini dikenali sebagai taubatan nasuha. Solat taubat digalakkan, disunatkan kita melakukannya. Tapi apa yang penting adalah kita mesti melakukan taubatan nasuha. Sama ada dengan melakukan solat ataupun tidak melakukan solat. Berkenaan dengan bersedekah, boleh kita melakukan. Yang kita bersedekah dengan niat Allah mengampunkan dosa kita, tidak ada masalah. Begitu juga dengan amalan-amalan yang lain. Kita bantu orang dengan niat, ya Allah, yang ini dengan bantuan aku kepada orang ini, Engkau ampunkanlah dosa. Ini adalah tawassul dengan amal. Kita panggil ini tawassul dengan amal, ataupun dengan bacaan Al-Quranul Karim, ataupun berpuasa dan sebagainya. Maka itulah perkara yang yang baik. Jadi insya-Allah pada hari ini kita berhenti yang ini di sini, dan kita akan meneruskan yang ini pada pengajian yang akan datang. Pada minggu depan ini tidak ada sesi yang ini, sesi ayat Ustaz ini. Ada yang ini sebab itu tentu insya-Allah ini pada bulan Ramadan kita akan kembali insya-Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.